Yeah. Yeah. Whoa. I'm so pretty and he like that. When he beat it up, he deep inside that kitty cat. Kitty cat, listen, focus, just like Fetty Wap. Hi, assalamualaikum. Kenapa ya bila start je PKP mesti nak buat TikTok? Well, sebenarnya itu cara kita nak gurau-gurau sambil hiburkan hati kat rumah. Betul tak? Sambil kita jaga kesihatan, manjakan kulit, manjakan kaki dan yang penting, manjakan family. Hari ni istimewa sebenarnya sebab kita nak pergi jalan-jalan. Jalan-jalan mata je, cari koleksi kasut baru. So, jom ikut saya ke MediFeet. Kita berlayar ke sana sambil cuci mata dan kita chit-chat apa yang best sangat tentang kasut kesihatan MediFeet ni. Hello? Hi Sam! Hi semua penonton-penonton Nona. Saya Sam dari MediFeet. Jemput datang ke MediFeet hari ini. Thank you Sam! I ingat lagi, MediFeet ada satu sandal rumah yang sangat-sangat selesa. Maybe Sam boleh share sikit apa keistimewaan kasut indoor joint care MediFeet. Okay, sekarang kita kita masuk PKP kedua, version kedua. So, macam-macam ibu-ibu dah start masak, nak buat kerja rumah, nak jaga anak. So, jangan lupa nak jaga kaki. So, hari ini kita nak showkan indoor joint care untuk semua wanita atau lelaki dalam rumah. Sam percaya ramai customer MediFeet pernah tengok design lama kita. Walaupun design lama tapi dia ada banyak color. So hari ini kita nak memperkenalkan warna yang baru, design yang baru. Okay, yang paling penting tapak indoor joy care ini sesuai untuk dipakai dalam dapur ataupun carporch ataupun jangan basah sangat tapi boleh pakai dalam tandas sebab tapak ini adalah natural rubber. Dia anti-slip. Lagipun dia punya material memang sesuai untuk cuaca di Malaysia panas. Lagipun material ini boleh dicuci. Dia punya kebaikan indoor joy care ini, insole dalam adalah anti-shock dengan arch support. Cantiknya Sam, dua-dua tu. Okay, I nak tanya, kenapa kasut kesihatan ni kan penting untuk wanita? Pilihan kasut yang sesuai sangat penting. Kita tahu jenis-jenis masalah kaki dalam poster ini adalah masalah yang sangat common untuk lelaki dengan perempuan. Tapi kalau kita tak settle ataupun kita tak cari kasut yang sesuai untuk mengurangkan masalah macam tu, dia akan menimbul banyak masalah. Contohnya macam flat feet. Kalau kita tak pakai kasut yang ada support punya, flat feet ni dia akan jadi pronation. Lagipun dia akan menjejas posture badan kita, seluruh badan kita akan dijejas sampai sendi-sendi kita pun akan jadi sakit. Okay. Boleh tak kalau kita nak custom kasut kesihatan ikut sifat kaki kita? Mungkin ada setengah orang tu kaki dia panjang, sebelah lagi pendek ke? Sebagai one-stop center penjagaan kaki, kita ada services untuk custom-made. So, custom-made services kita termasuk assessment, ukuran kaki, scanning, baru kita akan tahu masalah kaki anda. Kalau anda masalah anda tidak boleh diselesaikan dengan ready-made kasut kita, anda boleh datang ke MediFeet HQ untuk custom-made service. Contohnya, kasut ini adalah kasut ready-made sandals kita. Kalau kasut sandal ini tak sesuai untuk you punya kaki, sama ada anda ada masalah satu kaki pendek daripada sebelah kaki, kita panggil LLD, anda boleh buat custom made. So custom made punya kasut dia akan jadi macam ni.
Anda boleh pilih semua design dari MediFeet, cawangan MediFeet. Tak semestinya kasut custom-made kena nampak macam untuk orang sakit. Kasut custom-made pun boleh cantik juga. Well, I nak share jugalah experience sebagai penggemar setia kasut MediFeet ni dari dulu. Memang actually I ada few pairs, ada untuk ke office, ada yang pakai dekat rumah, sandal jalan-jalan kan, santai-santai. Semua kasut-kasut tu sampai sekarang tahan lama, tahan lasak dan tak menyakitkan kaki. Memang bila jalan tu confident habis. Maybe Sam boleh juga share sepatah dua kata, kenapalah wanita ni kena ada kasut MediFeet untuk aktiviti mereka. In MediFeet total, we have 15 types of technology that suit our body biomechanism. So, in MediFeet, if you have any problem, ada masalah kaki, anda boleh pergi ke semua cawangan MediFeet yang berdekatan dengan anda. Dalam tempoh PKP ini, kedai tidak dibenarkan business operation, tapi anda boleh pergi ke website kita www.medi-feet.com untuk pembelian secara online. Sam, boleh tak buat tour sikit kat butik MediFeet tu? Wow, wow, wow. Rambang mata I. Apapun, terima kasih banyak-banyak pada MediFeet kerana sudi video call dengan Nona. Banyak pilihan dan penting sekali pilih kasut yang boleh dan baik untuk kesihatan kaki kita. Terima kasih banyak-banyak juga untuk Sam. Bye! Thank you so much for spending time with us. And then we hope you stay safe and stay home. Take care.